Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Welcome to Review Lah. Okay, hari ni aku nak buat video lain sikit, bukan review kasut. Okay, seperti yang korang tahu, tengah hot lah isu ni dekat social media, kat Instagram, kat Facebook, tentang ada satu seller ni jual Air Jordan 1 Dark Mocha harga 30K. Okay, hingga 11K bang, harga dia dekat 30,000. Betul ke harga AJ1 Mocha tu betul-betul worth it 30K? Tak tipu abang. Aku akan ajar cara-cara untuk korang check harga kasut terkini, alright? So, sebelum aku teruskan, jangan lupa subscribe, tekan butang loceng, like video ni, share video ni dekat kawan-kawan korang yang baru start kasut, start main kasut ke apa ke kan? Yang dah tahu macam mana nak check tu, okay? Kita boleh share komen-komen kat bawah, apa lagi mungkin aku ada terlepas pandang sebab aku buat simple je, mungkin ada 4 cara untuk kita check harga kasut terkini. Alright, nombor 1. Apa yang korang perlu tahu sebelum korang check harga kasut? Mestilah korang kena tahu model dia. Model apa kasut yang kau nak beli tu dan size apa. Sebab tiap size ada different price range dia tau. Contoh kalau size 8 hingga 9 US tu memang size golden size lah macam tu kan. Memang size hot, so harga dia agak mahal. And then size-size yang besar sebab quantity dia sikit, so price dia juga akan mahal. Sama juga dengan price-price kaki kecil sebab dia quantity sikit tu agak mahal juga. Tengok juga kasut tu, dia release untuk men's ke women's. Kalau women's, biasanya women's kalau size yang above 9.5 women's macam tu, memang harga dia mahal lah sebab ada yang lelaki nak pakai women's yang eksklusifnya release kan, so dia akan ambil size-size besar, so size-size besar tu akan naik harga gila-gila. So first thing first, korang kena tahu model-model kasut yang korang nak beli tu, and then the next is korang kena tahu size korang, should be okay. Kita move on to number 2. So, yang first tadi aku dah beritahu kat korang yang korang kena tahu model apa yang korang nak beli dan size apa yang korang pakai. So, senang korang nak tahu value kasut-kasut tu. So, contohlah sekarang aku nak beli Air Jordan 1 Mocha, kita nak tengok betul ke RM30,000. So, aku akan guna StockX untuk tengok berapa harga untuk size aku. Aku size US 9. So, kita tengok lah dekat StockX berapa harga dia. First, korang buka StockX. And then, masukkan kasut apa yang korang nak. Contoh, pilih Jordan 1 High Mocha. Okay, keluar kat sini. So, korang klik je dekat page dia. Okay, ni size aku. Size 9. So, kalau aku nak buy sekarang, harga dia $444. So, harga $444 kalau convert to ringgit Malaysia around 1.8 something lah macam tu. Betul ke harga 30K? Hari tu seller tu cakap siap guna nama Allah lagi kan. Tertipu abang, demi Allah saya tertipu. Harga kasut tu value 30K. So harga kat sini untuk size aku, size 9, ialah $444, which is around 1.8 ringgit Malaysia lah. So beside StockX, korang boleh juga tengok dekat website macam eBay ke and Goat. So kita aku tunjuk macam mana nak tengok kat Goat pula. Okay, kalau kat Goat pun sama juga. Korang buka web Goat, okay, lambat sikit. Okay, first korang search lah. Ni macam ni ada research aku, Air Jordan 1 Mocha. Kau klik. Okay, kita tengok harga berapa untuk size aku, size US 9, right? Okay, tekan buy new ni. Okay, korang select size. Okay, sekarang ni harga dekat Goat ialah $485. Ni bersama dengan 2K, around 2K macam tu. Mahal sikit daripada StockX tadi. Yang kat StockX tadi $444 untuk size aku, US 9. Ini $485. So ada lebih $41 kat sini kalau korang boleh perasan. Kat Goat ni juga, dia ada new inbox ni. Satu, dia akan ship through Goat dulu, dia verify. Ada korang nak beli instant terus, dia memang dah ada dekat stock Goat. And then korang beli, harga dia $538. Dan diorang juga ada yang new plus defect, mungkin factory punya defect lah, macam QC punya fail macam tu kan. Dia ada jual murah sikit, $469. Kat sini korang boleh pilih lah korang nak beli mana, macam nak ambil yang new inbox ke. So kalau korang rasa mahal, pergi dekat StockX tadi. The last yang aku boleh share kat korang, korang boleh buka dekat eBay. Korang klik kat eBay, korang search je lah Mocha Air Jordan 1, pilih, korang filter kat sini condition. Kat sini ada tulis new inbox, korang klik new inbox. So, aku dah klik and then aku pun filter untuk size aku US 9.
So dekat sini harga dia, kalau korang boleh tengok, harga dia semua macam $499. $499 ni sama around macam good tadi lah, harga dalam 2K macam tu. Dia punya seller lah, korang nak tengok dia punya seller, korang klik kat sini tengok ada positive feedback ke apa kan. Korang klik tengok, okay, seller punya information macam mana, 100% positive feedback. So macam legit ni seller lah. So kalau korang boleh tengok harga dari StockX, Good dengan eBay, harga dia from 444 sampai maksimum boleh reach $499. So dalam ringgit Malaysia ialah dalam 1,800 hingga ke 2,000. Market dekat Malaysia ni mungkin harga AJ1 Mocha around that price lah, price range dia untuk size US9. Alright, so move on to point number 3 ialah korang kena compare harga seller dari luar dengan local seller. Seller lagi luar mungkin ada yang murah, mungkin ada lagi mahal. So depends lah untuk model kasut dan macam tadi aku cakap, saiz-saiz kasut korang tu. Sebab ada kasut yang ni hype dekat country sana, so harga kat sini mungkin murah tapi kat sana mahal. Contoh lah, macam tadi aku nak beli Air Jordan 1 Mocha dekat StockX, harga dia $444, which mean dalam 1.8K. Tapi bukan sampai tu je, dia ada juga, okay, contoh aku tekan buy, okay, dia akan ada additional charge, which is dia punya processing fee, dia ada shipping. Shipping dia $30, processing fee dia 13.32. So total dia ialah around $487. So $487 tu dia punya, kalau convert to Malaysia, harga dia around 2K juga. Right, 2K. But tak sampai situ je, barang above RM500, korang akan kena additional charge untuk tax. So korang kena standby at least 10% untuk harga barang tu. Contoh harga tu, macam tadi aku nak beli Air Jordan 1 Mocha ni, harga 2K dari StockX, so aku kena standby at least 10%. K tu dalam RM200 lah. So korang kena standby RM200 untuk bayar tax. Ya, korang beli dari luar kan, ada import duty, so korang kena bayar untuk import duty tu. Total korang beli kat StockX RM2,000 tambah tax RM200, so total dalam 2.2K. So korang rasa mana value, beli dari luar ke beli dari local seller? Ada local seller jual harga untuk saiz aku ni 1.8, aku dapat jimat RM400 dari situ. So korang kenalah compare harga-harga kasut kat local-local seller, tengok-tengok market luar kan. So korang boleh compare mana yang korang rasa lagi value, lagi steal, so korang grab je. Right, rajin kan tengok kat internet, browse. Alright guys, so untuk the last point, aku nak share kat korang macam mana korang nak check harga kasut korang tu sebelum korang kena tipu dengan mana-mana seller kan, harga mengarut-mengarut tak masuk akal sampai 2 ke 3 kali ganda. Korang boleh lah tanya kawan-kawan kita dekat community ni kan. Contoh korang join je group kat Facebook tu, banyak gila group. Korang boleh join group kita orang dekat Facebook, group Sneaker lah. Kat situ juga ada macam-macam seller-seller jual kasut, ada yang nak beli kasut, semua korang boleh share kat situ. So korang boleh compare harga-harga yang daripada seller-seller yang dalam group tu. Dan korang boleh juga tanya opinion kat korang, nak beli kasut ni berapa harga dia sebenarnya. Nanti group-group members yang dalam group tu akan share. Diorang takkan gerakkan ilmu lah, diorang akan share, diorang akan jawab soalan kau, diorang akan tolong. Bukan Sneaker lah je, banyak lagi group dekat Facebook ni, rajinkan join. Ada Hype Culture, ada Streetwear Malaysia, so korang boleh join. Tapi yang penting, join lah Sneaker lah punya group, okay? Rajinkan diri korang untuk tambahlah sikit knowledge pasal kasut tu. Dengan sekarang semua benda dekat hujung jari, korang just boleh Google, korang dah dapat tahu harga. Korang jangan percaya dengan seorang-seorang tu dia cakap, okay, harga ni RM30,000 sampai gunakan nama Tuhan ke apa. Itu tak baik, menipu sebenarnya. Tak salah pun, tak payah nak malu pun tanya dekat group ke, tak payah nak berat sangat nak Google, nak guna StockX tu, tak tahu kan. Kau just tengok harga, ada ke AJ1 Mocha sampai RM30,000? Tak ada bro. Travis Scott punya AJ1 pun tak ada sampai harga macam tu, unless tu Dior, right? So untuk korang yang baru start nak mula kasut tu, jangan nak jadi pemberani sangat, jangan nak jadi fighter sangat sampai nak bid sampai harga RM30,000 tu. Membazir duit korang, better korang simpan duit tu beli kasut yang betul-betul korang minat. Nanti takut korang dah macam, wah, aku dah beli harga kasut RM30,000 ni, kau nak flex tunjuk kawan korang. Lepas tu korang cakap, bro, harga kasut ni tak RM2,000 je boleh dapat bro, boleh dapat berapa banyak tu kau beli RM30,000. So kalau korang rasa ada lagi apa poin-poin nak tambah untuk check-check harga kasut sekarang, korang boleh komen dekat bawah, share dengan kawan-kawan kita yang baru start minat kasut ke, share kat aku juga kalau aku ada terlepas pandang kan. Okay, like video ni kalau korang suka, komen dah, like, and then next part is, okay,
Easypad, tolonglah subscribe. Subscribe, tekan butang loceng supaya korang dapat notification video-video baru dari Sneakerlah. Sekarang yang PKP, so di rumah kita buat konten-konten dari rumah. Alright, stay safe guys. Assalamualaikum.